Operasi sekatan jalan raya dalam tempoh PKP fasa kedua dijalankan dengan lebih tegas. Menurut Ketua Polis Negeri Sembilan, Datuk Muhammad Mat Yusof, pihaknya masih punya budi bicara dalam mempertimbang pergerakan orang ramai, namun menasihatkan agar mereka terus patuh kepada PKP dengan tinggal di rumah. Setakat hari ini, seramai 169 orang telah ditahan daripada 59 kes akibat ingkar perintah PKP. Muatan saya pada setakat hari ini, lebih kurang 97% masyarakat Sembilan ini ataupun masyarakat Sembilan telah patuh. Walaupun ada beberapa tangkapan tambahan. Semalam saja kita tangkap 22 orang. Dan hari ini sejumlah, sepanjang tempoh PKP ini, 169 orang telah ditangkap di Negeri Sembilan dan melibatkan 59 kes. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Seremban. Dalam pada itu, tindakan pihak berkuasa memeriksa bil air atau elektrik sebagai pemeriksaan alamat kediaman adalah untuk memastikan orang ramai yang keluar dalam tempoh ini mempunyai alasan kukuh.